kebesaran dan ketenteraman negara berkukuh kemakmuran. Sempurnakan tugas sebelum peralihan kuasa. Assalamualaikum, salam saingi Malaysia, Ku Nasional 8 edisi 3 Oktober bersama saya Fathil Hidayat Ghazali. Dan saya Farhata Lashati Osman. Dasar Keselamatan dan Ketenteraman Negara DKKA bertujuan untuk menjadikan Malaysia kekal sebagai negara berdaulat, aman, makmur dan dihormati dunia. Menurut Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, misi tersebut mampu dicapai dengan rakyat yang bersatu padu dan mempertahankan kepentingan nasional. Tambah Tun Dr. Mahathir, dasar keselamatan dan ketenteraman negara itu juga sebagai panduan bagi mendepani isu-isu keselamatan dan ketenteraman awam yang semakin mencabar. Dasar keselamatan dan ketenteraman awam ini merangkumi semua aspek dari pemeliharaan kelangsungan perlembagaan dan institusi agama, bangsa dan tanah air. Pengukuhan keselamatan sempadan menjamin keselamatan dan ketenteraman awam, memerangi ancaman dadah dan melindungi aset dan sasaran penting negara. Perdana Menteri berucap melancarkan dasar keselamatan dan ketenteraman negara di Putrajaya. Tambah beliau, agensi keselamatan juga perlu berubah dari pendekatan tradisional kepada pendekatan berasaskan kepada teknologi revolusi industri 4.0 untuk memperkasa penyampaian perkhidmatan dalam sektor keselamatan. Bertemakan keselamatan dan ketenteraman awam tanggungjawab bersama, DKKA menggariskan 6 teras dan 21 strategi. Dalam pada itu, Kementerian Dalam Negeri KDN akan mewujudkan dua peringkat penilaian bagi memantau keberkesanan pelaksanaan DKKA oleh agensi berkaitan. Menterinya Tan Sri Muhyiddin Yassin menjelaskan mekanisme pemantauan terdiri daripada jawatan kuasa peringkat tertinggi dan jawatan kuasa kerja. Jawatan kuasa peringkat tertinggi tersebut akan dipengerusikan sendiri oleh Tan Sri Muhyiddin dan dianggotai menteri di Jabatan Perdana Menteri, Menteri Pertahanan serta menteri-menteri yang lain termasuk agensi berkaitan keselamatan. Supaya kita dapat menentukan supaya apa strategi yang telah disusun tadi dapat kita laksanakan untuk menentukan supaya negara kita ini akan terus kekal selamat dan apa-apa bentuk isu-isu dan masalah yang berkaitan dengan ketenteraman awam pun dapat ditangani dengan secara yang lebih berkesan lagi. Jawatan kuasa kerja tersebut akan dianggotai timbalan Ketua Setiausaha KDN, Ketua Pengarah Agensi KDN, Wakil Kementerian dan agensi berkaitan. Mengulas mengenai peralihan kuasa, Tun Dr. Mahathir Mohamad menegaskan sukar untuk menetapkan tarikh sekiranya tugas dan tanggungjawab dilaksanakan belum dapat diselesaikan sepenuhnya. We have to study the situation. You think in a specific work is half done or not done, susah lah. Pada sesi dialog anjuran Majlis Hubungan Luar di New York minggu lalu, Tun Dr. Mahathir menyatakan beliau akan melepaskan jawatan Perdana Menteri sebelum pilihan raya umum akan datang. Beliau sebelum ini pernah menyatakan akan berundur selepas 2 tahun memegang jawatan Perdana Menteri dan menyerahkannya kepada Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ditanya mengenai desakan timbalan Presiden PKR Syed Hussein agar peralihan kuasa itu disegerakan, Tun Dr. Mahathir berkata perkara itu tidak pernah dibincangkan.
Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail kesal dengan tindakan setengah pihak yang masih membangkitkan isu peralihan kuasa Perdana Menteri. Tambahnya, perkara tersebut sudah dibincangkan dan dipersetujui sesama parti komponen Pakatan Harapan PH sebelum PRU14. Jelas Datuk Seri Dr. Wan Azizah, buat masa ini semua pihak seharusnya fokus kepada agenda lebih penting, iaitu membaik pulih dan membangunkan negara. Itulah, kita isu yang tak ada tempoh, tetapi dalam dibangkit-bangkitkan jadi isu. Patutnya kita ada isu lain, isu jantung, ya, isu yang kita nak bentukkan negara kita, kita nak perbaiki, dah lah. Isu tu dah settle, kita ada perjanjian, let's keep it that way. Ditanya sama ada pelan peralihan kuasa akan dibincangkan dalam mesyuarat Majlis Presiden PH akan datang, Datuk Seri Dr. Wan Azizah menyifatkan tiada keperluan untuk melakukannya. Beliau yang juga Presiden PH ditemui pemberita selepas merasmikan Yayasan MyStemi di Ibu Negara. Ini pula susulan kes lelaki Pakistan berusia lingkungan 20-an yang dicurigai berkahwin dengan wanita tempatan berstatus warga emas semata-mata untuk mendapatkan permit perniagaan. Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata siasatan terperinci akan dilakukan sebelum sebarang tindakan diambil. Kita akan kaji kes-kes begini. Ia tertakluk pada syarat pas dan permit yang dipegang oleh warga asing itu. Dan kalaulah melanggar apa-apa syarat oleh Jabatan Immigration Malaysia, dia akan ambil tindakan. Polis Diraja Malaysia PDRM masih menunggu arahan daripada Jabatan Peguam Negara susulan keputusan inkuest kematian anggota Jabatan Bomba dan Penyelamat Muhammad Adib Muhammad Kasim 27 September lalu. Demikian jelas Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badu. We are yet to receive the official. So once we receive it, we'll go through it and then we'll see what from the AG. Tan Sri Abdul Hamid ditemui selepas Majlis Pelancaran Dasar Keselamatan dan Ketenteraman Awam DKKA yang disempurnakan Perdana Menteri di Putrajaya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan melihat keadaan semasa cuaca untuk rantau negara, di mana waktu ini imej radar menunjukkan hujan kini lebih tertumpu di sekitar negeri Kedah, Perak, Selangor dan juga di sekitar kawasan pendalaman negeri Pahang. Dan keadaan ini dijangka akan reda dalam tempoh 1 sehingga 2 jam daripada sekarang. Kita teruskan lagi dengan melihat keadaan cuaca bagi negeri Sabah dan Sarawak, di mana waktu ini hujan dilihat lebih tertumpu di sekitar pantai barat negeri Sabah, juga di sekitar bahagian Miri, Limbang dan juga di sekitar Betong untuk negeri Sarawak. Dan keadaan ini juga dijangka akan reda dalam tempoh 1 sehingga 2 jam lagi. Namun hujan dijangka akan lebih tertumpu di sekitar bahagian pendalaman negeri Sarawak bermula pada lewat malam nanti. Keadaan cuaca yang lembap di beberapa tempat di sekitar negara buat waktu ini adalah disebabkan oleh fasa peralihan monsun yang telah bermula pada 24 September lalu, apabila angin kini bergerak dengan arah yang pelbagai dan ribut petir lebih kerap berlaku, terutamanya pada waktu petang dan juga awal malam, membabitkan negeri-negeri di sekitar barat semenanjung, juga di sekitar kawasan pendalaman negeri Sabah dan juga Sarawak. Justru itu, orang ramai dinasihatkan supaya sentiasa berjaga-jaga. Susulan keadaan angin kencang dan juga banjir kilat yang mungkin berlaku kesan daripada aktiviti ribut petir ini. Sekian sahaja info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita saksikan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. We'll be right back.
Terima kasih, Met Malaysia. Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Tuanku Munawir berkenan berangkat menghadiri program syarahan Chancellor Tuanku Muhriz keempat di Kampus Universiti Kebangsaan Malaysia, Bangi. Syarahan memberi fokus terhadap ciri kerajaan yang baik ke arah pembangunan negara. Ia disampaikan penasihat penyelidik Institut Penyelidikan Khazanah, Profesor Dr. Jomo Kwame Sundaram. Terdahulu, keberangkatan Tuanku Muhriz disambut Knight Chancellor UKM, Profesor Insinyur Dr. Muhammad Hamdi Abdul Syukur dan Ahli Lembaga Pengarah Universiti. Turut berangkat Tuanku Ampuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Aisyah Rohani Tengku Besar Mahmud dan Tuanku Besar Sri Menanti, Tuanku Ali Ribaudin. Program berkenaan dihadiri lebih 1,000 warga UKM. Kira-kira 90% penduduk Kampung Baru yang telah menyerahkan borang kepada Perbadanan Pembangunan Kampung Baru PKB berhubung dengan pembangunan semula kawasan berkenaan mahu tawaran kerajaan yang diumumkan sebelum ini dipertimbang semula. Jelas Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad, rata-rata penduduk berharap harga yang terbaik ditawarkan. Saya akan cuba dapat 10-15 minit untuk sit down dengan Tun untuk membincangkan pada Tun supaya kita boleh finalize lah. Saya rasa semua orang pun menunggu. Setakat ni ada dalam 700-800 orang yang dah balik-balik kepada Perbadanan Kampung Baru daripada itu 90% telah bersetuju untuk membangunkan Kampung Baru dan nak jual tanah mereka, tetapi mereka mengharapkan harga yang terbaik lah. Tambah Khalid, beliau akan mengadakan perjumpaan bersama Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dalam mesyuarat pemukiman Pakatan Harapan dalam masa terdekat. Perjumpaan tersebut akan membincangkan tawaran harga kerajaan yang ketika ini ditetapkan pada harga tawaran RM850 bagi setiap satu kaki persegi. Terdapat juga beberapa cadangan seperti pemberian saham kepada penduduk dalam projek pembangunan tersebut termasuk tawaran harga berkenaan. Khalid menjelaskannya kepada media selepas Majlis Pelancaran Blueprint Putrajaya Bandar Pintar dan Putrajaya Command Center di Putrajaya. Kertas Dasar Rahmatan Lil Alamin menerusi konsep Maqasid Syariah dalam urus tadbir kerajaan akan dikemukakan kepada Majlis Jemaah Menteri awal bulan depan. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dr. Mujahid Yusof, kertas berkenaan sedang diteliti oleh setiap kementerian bagi mendapatkan maklum balas terakhir. Tambah Dr. Mujahid, pihaknya mengambil inisiatif mendapatkan maklum balas dari pelbagai kementerian, kerajaan negeri dan pusat pengajian tinggi. Keperluan yang utama diberikan kepada Kementerian Pendidikan dan kita telah membuat penjelasan dan penerangan dengan satu feedback yang cukup positif, di mana Kementerian Pendidikan mungkin selanjutnya akan menyambutlah usaha-usaha ini dan cuba untuk tengok mana yang kita boleh bekerjasama dalam konteks menyampaikan dasar pentadbiran Islam yang baru. Pihak beliau juga telah menjelajah ke 10 buah universiti seluruh negara menerusi jelajah Kampus Rahmah bagi memberi penerangan dan penjelasan mengenai konsep Maqasid Syariah. Perjumpaan dengan masyarakat bukan Islam untuk berkongsi maklumat tersebut akan turut diadakan. Dr. Mujahid menyatakannya kepada media selepas hadir ke sesi Town Hall Maqasid Syariah bersama warga Kementerian Pendidikan di Dewan Zakbah Kementerian Pendidikan Putrajaya. Setiap orang ada destinasi berbeza. Ada yang jalan-jalan cari makan, membeli belah, nikmati pemandangan, tambah pengetahuan, hilangkan bosan atau mungkin sahaja ikut kawan. Dan sebaik-baik yang dicari, mulakan dengan Andalusia Travel and Tours. Penyucian jiwa di Tanah Suci. Ya, ketika ini telah masuk waktu solat Fardu Isyak bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sama waktu dengannya.
Teknologi 5G akan menjadi pemacu utama yang menghubungkan semua rakyat serta mengubah industri utama seperti pembuatan, pertanian dan penjagaan kesihatan supaya Malaysia dapat terus berdaya saing di peringkat global. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mahu kerjasama antara pemain global dan vendor tempatan diperkukuh bagi membina ekosistem teknologi yang berkembang maju di negara ini. Tun Dr. Mahathir berkata impak teknologi canggih di dalam melonjakkan kemajuan negara adalah jelas. Malaysia tidak mahu ketinggalan dalam era industri 4.0 ketika ini. Tun Dr. Mahathir menyaksikan memorandum perjanjian antara Maxis dan Huawei berhubung capaian rangkaian 5G di negara ini di Putrajaya. Hadir sama Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Edin Shazli Sid. Perjanjian yang ditandatangani tersebut bertujuan menyediakan inovasi 5G yang unggul dan memberi manfaat kepada rakyat dan ekonomi di negara ini. Maxis diwakili Ketua Pegawai Eksekutifnya Gohan Ogut, manakala Huawei diwakili Ketua Pegawai Eksekutif Michael Yuan. Dalam pada itu, Perdana Menteri melahirkan rasa puas hati apabila Maxis dan Huawei memanfaatkan persekitaran tersebut dan menyokong pertumbuhan ekonomi digital negara. Sementara itu, Kementerian Komunikasi dan Multimedia komited menambah baik penjenamaan serta meningkatkan kemampuan pasaran aplikasi dan produk teknologi tempatan untuk menembusi pasaran global. Ujar Timbalan Menterinya Edin Shazli Sid, ia dapat dicapai menerusi penambahbaikan rangkaian infrastruktur Malaysia melalui National Fiberization and Connectivity Plan, NFCP dan rangkaian 5G. The Ministry of Communication and Multimedia has been cognizant of this threat, and we are committed to strengthening Malaysia's potential. As such, we have been talking to industry players and developing policies initiatives that focus on attracting investment, building local talent and companies, as well as boosting their country ecosystem through advancement in research and IP creation. Edin berucap pada persidangan ekosistem Malaysia Huawei HMEC 2019 di Ibu Negara. Mengulas lanjut, beliau berkata HMEC satu platform terbaik menghimpunkan pemaju aplikasi tempatan bagi mengetengahkan idea mereka ke peringkat lebih tinggi. Ia mewujudkan rekaan atau pipeline yang lestari bagi membolehkan pemaju aplikasi muda mencipta aplikasi pada masa depan. Selain itu, Huawei turut melaksana program biasiswa pemaju aplikasi Huawei. Buat permulaan, Huawei memberi biasiswa berjumlah RM30,000 masing-masing kepada Universiti Melaya dan Universiti Teknologi Mara UiTM untuk membangunkan aplikasi bagi kegunaan sistem operasi OS baru ciptaan Huawei. Menteri Kerja Raya baru bian melihat pemindahan ibu negara Indonesia dari Jakarta ke Kalimantan berpotensi membuka peluang sosioekonomi kepada Malaysia. Ia berikutan lokasinya yang strategik serta berdekatan dengan negeri Sabah dan Sarawak. Idea itu tercetus pada pertemuannya bersama Presiden Indonesia Jokowi pada anugerah AFIO Distinguished Honorary Fellow 11 September lalu. Tambah baru bian, kementeriannya sudah mengadakan satu pertemuan khas bersama Ketua Menteri Sabah selain mencadangkan pembinaan infrastruktur Trans Borneo menghubungkan dua negara terbabit perlu dilakukan dengan sistematik dan segera. Ke Lebakan, Sabah dan masuk ke Semenggaris di Kalimantan. Dan kita sudah melihat dan kita diberi maklumat bahwa di sebelah Semenggaris itu sudah jalan yang telah dibinakan sampai ke Sempadan Sabah. Dan kita nampak bahwa ini ada satu loop ya. Sementara itu, KKR turut mencadangkan bajet yang diperlukan kepada Kementerian Keuangan dalam belanjawan tahun 2020. Beliau berkata demikian di Angkasa Puri. Kerajaan Malaysia optimis untuk beberapa tahun akan datang kerugian RM6 bilion
akibat pencerobohan nelayan asing akan dapat dikurangkan. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Dato' Salahuddin Ayub berkata melalui tindakan tegas tanpa kompromi itu, hasil akan dapat dicapai dalam masa beberapa tahun akan datang. Ia dilakukan melalui tindakan berkesan mengawal pencerobohan asing yang mengaut hasil laut di perairan negara antaranya menerusi Ops Naga. Menurut beliau, negara kerugian RM1.8 bilion sumber hasil laut dalam setahun. Beliau menegaskan sekiranya kerugian dapat diatasi, nelayan tempatan akan dapat manfaat besar. Dan bagi mengekang pencerobohan itu, Ops Naga dilaksanakan khususnya di perairan Pantai Timur. Ops bersepadu yang bermula 24 April lalu menyebabkan nelayan asing tidak lagi berani menceroboh perairan negara. Buktinya dalam tempoh 5 bulan lalu, sebanyak 128 buah bot nelayan asing berjaya ditahan. Tindakan tegas undang-undang dan kabinet telah saya sebut tadi tidak akan menghentikan operasi Naga. Saya rasa juga hubungan antara diplomatik di antara Malaysia dan negara jiran yang terlibat perlu dipertingkatkan. Itu tugas Kementerian Luar Wisma Putera untuk meningkatkan perundingan, dan saya rasa itu cara terbaik supaya kita tidak berlaku lagi pencerobohan ini pada masa akan datang. Beliau menyaksikan proses pelupusan 5 buah bot rampasan asing yang dilucutkan hak di bawah Akta Perikanan 1985. Bot-bot itu ditenggelamkan untuk dijadikan tukun tiruan sekitar 3 batu nautika dari Pulau Kapas dan 6 batu nautika dari jeti nelayan Cendering Marang. Langkah itu juga bertujuan bagi mengelak berlakunya pencerobohan pukat tunda. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata kerajaan sedia mengkaji semula pelaksanaan cukai barangan dan perkhidmatan GST jika itu kehendak rakyat. Kajian tersebut bagi melihat sama ada GST lebih baik daripada cukai jualan dan perkhidmatan SST. Dan katanya lagi GST tidak akan dimasukkan dalam belanjawan 2020 yang akan dibentangkan 11 Oktober ini. Kalau itu yang kehendak rakyat, kita akan kaji sama ada lebih baik daripada SST atau apa. Sempat tak kalau nak masuk untuk bajet tu? Bajet susah sekali. Maybe later on lah. Maybe later on. Beliau mengulas pandangan pelbagai pihak supaya GST dilaksana semula. Pelaksanaan GST pada kadar 6% berkuat kuasa 1 April 2015 sebelum dimansuhkan dan SST diperkenal semula pada 1 September tahun lepas. Lebih 160 negara sudah melaksana GST. Perubahan dan penambahbaikan semula kepada sistem cukai barangan dan perkhidmatan GST perlu lebih rasional serta mempunyai kajian terperinci bagi kepentingan rakyat dan kerajaan untuk memungut hasil pendapatan yang dapat diimbangi. Menteri Besar Kedah Dato' Sri Mukhris Tun Mahathir berkata sistem pencukaian, cukai jualan dan perkhidmatan SST yang digunapakai sekarang tidak nampak sebarang masalah. Saya bukan nak kata tak ada masalah. Semua sistem ada masalah. Jadi saya belum lagi nak faham apa sebenarnya masalah dengan SST sekarang. Saya nampak macam okey saja. Kalaupun ada ruang untuk penambahbaikan, tak apalah, itu yang kita boleh buat. Tapi nak tukar balik kepada sistem yang lama, yang itu mesti ada rasional yang kuatlah. Datuk Sri Mukhris bercakap dalam sidang media di Alustar selepas merasmikan pejabat baharu Amanah Raya Berhad, Cawangan Kedah. Dalam pada itu, Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli Dr. Xavier Jayakumar bersetuju kajian terperinci berhubung GST harus dijalankan dengan mengambil kira pendapat rakyat sebelum apa-apa keputusan dibuat. Kita tengok kajian dulu macam mana, apa result dia dari kajian tu. Rakyat, kalau rakyat tamu kita tak akan laksanakan lah. Tapi kalau rakyat tengok ada kemudahan dan boleh dibawa lebih selesa dan juga kita ada lebih duit untuk belanja untuk rakyat, saya tak ada masalah. Dr. Xavier menyatakannya selepas merasmikan pemprosesan rawatan air kumbahan pertama, loji rawatan kumbahan berpusat Langat
di Kajang, Selangor. Teknologi keuangan fintech boleh memajukan keuangan Islam dalam meningkatkan kecekapan, mengurangkan kos dan menjadikan sektor itu lebih berdaya saing. Walaupun sering dilabel sebagai ancaman kepada keuangan Islam, fintech sebagai pelengkap perkhidmatan untuk mencapai pasaran yang lebih besar. Menurut Timbalan Menteri Keuangan Datuk Wira Amiruddin Hamzah, golongan muda boleh mengambil peluang untuk beralih ke industri keuangan dan berpeluang untuk membina perniagaan sendiri. Tambahnya lagi, kerajaan telah menyediakan pelbagai institusi dan inisiatif untuk menyokong syarikat permulaan untuk berkembang sehingga ke peringkat antarabangsa. Teks ucapan beliau dibacakan setiausaha sulit kanannya Muhammad Fikri Ahmad dan seterusnya merasmikan Global Islamic Fintech 2019 di Kuala Lumpur. Pihak kerajaan menyokonglah kami peniaga-peniaga food truck ni kan, dari segi orang kata promosi, sumber-sumber orang kata kewangan. Kalau pihak kami macam ada food truck yang memerlukan bantuan kan, contohnya dipermudahkan pengeluaran lesen food truck, macam itulah. Dia beri kami kata tapak yang sesuai. Sebagai pengusaha food truck ni, kita memang rata-rata memang mengharapkan bantuan daripada kerajaan daripada segi geran untuk kita membaik pulih lagi perniagaan kita. Lebih-lebih lagi permintaan yang sekarang ni nampak lebih menggalakkan. So mana yang satu truck tu dia mungkin nak kepada dua truck. Tentang belanjawan ni, saya harap pihak kerajaan akan lebih menumpukan bajet terutamanya untuk pembangunan-pembangunan usahawan. Ya, terutamanya di dalam bidang teknologi. Ya, sukansi di Manila, Filipina semakin menghampiri, Ifah. Ya, ya betul tu Fatil. Dan kita ada perkembangan mengenai persiapan sukansi Filipina. Dan fokus kita malam ini adalah mengenai Syed Saddiq yang tidak berpuas hati dengan jadual FIH untuk play-off hoki kelayakan Olimpik 2020. Nah, baik, boleh teruskan dengan laporan anda, Ifah, silakan. Terima kasih. Ya. Perlawanan timbal balik sepatutnya di Malaysia. Filipina yakin venue siap sebelum November. Negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selepas kejayaan penganjuran Sukan C ke-29, Malaysia secara rasmi menyerahkan obor Sukan C kepada penganjur edisi ke-30 Filipina dalam satu majlis simbolik di Bukit Jalil. Obor Sukan C ke-29 dibawa maskot Rimau bertemu dengan maskot rasmi Sukan C ke-30 PAMI. Api obor dipindahkan Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM Datuk Seri Nur Zakaria ke dalam lantara Sukan C ke-30. Today's handover is an occasion of regional significance and importance. The flame belongs to all of us and the arrival of the flame in the host city will undoubtedly be a clarion call to all those involved. Upacara berkenaan disaksikan oleh Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, Pesuruhjaya Suruhanjaya Sukan Filipina Dr. Celia Kiram dan Ketua Pegawai Operasi Jawatankuasa Penganjur Sukan C Filipina Raymond Suzara. Jelas Celia, penerimaan api berkenaan adalah simbolik penerimaan tanggungjawab Filipina sebagai penganjur yang berjanji untuk menjadi penganjur sebaik Malaysia. Dari Kuala Lumpur, lantara berkenaan akan dibawa ke Filipina dan larian obor akan dilakukan di beberapa daerah antaranya Bandar Davao, Bandar Cebu dan Clark. Obor berkenaan juga akan dipersembahkan kepada Dewan Rakyat, Senat dan Istana Malakanan. 11 negara bakal memulakan aksi dengan 56 acara sukan
Kelantan dipertandingkan bermula 30 November sehingga 11 Disember menerusi empat venue utama iaitu Clark, Subic, Manila dan Tagaytay. Sementara itu, berbaki 2 bulan sebelum Sukan SEA Filipina membuka tirainya, jawatankuasa penganjuran Sukan SEA Filipina FISGOG masih belum panik susulan kesuntukan masa menyiapkan baki 10% pembinaan venue. FISGOG yang menerima dana terbesar sebanyak RM1.2 bilion daripada kerajaan Filipina yakin baki projek pembinaan itu mampu disempurnakan sebelum temasya Dui Tahunan bermula. Pegawai FISGOG tetap yakin bahawa Sukan SEA yang akan datang berjalan lancar walaupun wujudnya masalah seperti peralatan sukan yang masih belum diperoleh serta kes demam denggi yang dilaporkan baru-baru ini. Selain itu, wujud juga laporan kelewatan dalam menyelesaikan kemudahan dan rasuah dalam jawatankuasa penganjur. Ketua Pegawai Operasi FISGOG Raymond Suzara merendahkan kebimbangan dan berkata negaranya akan bersedia apabila Sukan Asia Tenggara dibuka pada 30 November. Ini perkembangan skuad rugby wanita 7-11 negara ke Sukan SEA. Skuad negara mungkin kehilangan bakal tonggak utama pasukannya, Maslina Ahmad Ismail, akibat kecederaan patah tulang fibula kaki kanan ketika mengharungi Siri 3 Kejohanan Rugby Asia Wanita 7 Sepasukan 2019. Ketua Jurulatih Skuad Pasukan Rugby Wanita 7 Sepasukan Kebangsaan, Nik Safwan Ismadi Nikman, hari ini mengesahkan peluang Maslina untuk ke Filipina agak sukar akibat kecederaan ini. Kalau ikut pada perkembangan yang diberitahu oleh doktor, harapan untuk bermain di Sukan SEA mungkin tipis. Tapi setakat ini kita ada pemain gantian daripada shortlist yang kita ada. So tidak ada masalah bagi pasukan kita untuk meneruskan kempen ke Sukan SEA. Mengulas lanjut, Nik Safwan menjelaskan beliau sudah memiliki 3 nama untuk menggantikan posisi Maslina. Bagaimanapun, Maslina yang berjuang bersama pasukannya ketika pencapaian pingat gangsa pada Sukan SEA 2017 di Kuala Lumpur masih mengharapkan peluang untuk beraksi di temasya sukan kedua terbesar di Asia Tenggara itu. Harapan dia kalau boleh nak bermainlah untuk SEA Games sebab kita orang dah train dari bulan Januari kalau bolehlah. Akan cuba daya upaya untuk pergi rehab kalau boleh. And then masih ada tim yang lain, kalau tak boleh pun ada tim yang lain akan teruskan berjuang. Pemain berusia 33 tahun itu mengalami kecederaan patah tulang fibula kaki kanan ketika menumpaskan Singapura dalam peranan kedua Siri 3 Kejohanan Rugby Asia Wanita 7 Sepasukan 2019 di Sri Lanka pada 28 September lalu. Dalam perkembangan lain, Ketua Jurulatih Skuad Rugby Wanita 7 Sepasukan Negara Nik Safwan Ismadi Nikman mengharapkan keputusan positif daripada pihak Majlis Sukan Negara MSN dan Pengurusan Kesatuan Rugby Malaysia untuk mengadakan perlawanan ujian di Jepun. Tapi ini perlu kelulusan daripada Majlis Sukan dan juga Kesatuan Rugby. So yang mana insyaAllah kalau tidak ada apa-apa halangan, kita akan mengadakan pelan ujian pada minggu kedua bulan November. Apa yang kita harapkan ialah pelan ujian lah untuk memastikan pemain kita mendapat pengalaman yang secukupnya dan boleh dibekalkan untuk bermain di Sukan SEA nanti. Selain itu, satu lagi perlawanan persahabatan di Thailand turut diatur Pantera Ladies. Dengan hanya baki 58 hari sebelum Sukan SEA Filipina 2019, Timbalan Chef Dimision Nurul Huda Abdullah menasihatkan pemain rugby wanita 7-11 supaya mendapatkan pengalaman dan pendedahan secukupnya dengan perlawanan-perlawanan ujian yang diadakan. Nurul Huda meninjau perkembangan Pantera Ladies ketika sesi latihan di Padang Utara Petaling Jaya petang tadi. Menjelang perlawanan play-off hoki kelayakan Olimpik 2020 menentang Great Britain di Lee Valley, London, Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman tidak berpuas hati dengan jadual yang diatur Persekutuan Hoki Antarabangsa FIH apabila menetapkan kedua-dua perlawanan play-off di England. Jelas Syed Saddiq, situasi ini seperti tidak adil dan sepatutnya perlawanan timbal balik perlu diadakan di Malaysia. Ini jelas tidak adil dan saya cuba nak ekspresikan pandangan saya. Saya sangat tidak puas hati. Tetapi saya yakin walaupun dengan rintangan ini, our Chimas can do well. Saya agak yakin mereka tetap akan mengharungi masalah tersebut dan tetap akan berjaya.
Walau apapun, Syed Saddiq menyeru kepada rakyat Malaysia yang berada di United Kingdom untuk hadir dan menyokong Malaysian Tigers pada 2 dan 3 November. Malaysia perlu mencatatkan kemenangan ke atas Great Britain jika ingin mara ke Olimpik sekaligus menamatkan penantian selama 20 tahun. Beliau berkata demikian kepada media selepas sesi pertemuan dengan pasukan hoki lelaki kebangsaan di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil. Sementara itu, Ketua Jurulatih Skuad Hoki Lelaki Negara, Roland Altmans, mengakui anak-anak buahnya sudah bersedia untuk perlawanan playoff tersebut. Dia mengakui mereka menunjukkan peningkatan yang begitu mendadak walaupun kurang setahun berada di bawah kendaliannya. Physical wise we improved a lot. Penalty corner conversion the last couple of tournaments was really high, both also now again in Korea above 50%. So it's really good. So I see the progress, but yeah, in the end, we are not the only ones who are making progress. Eh? The opposition is also working hard. Tambah jurulatih kelahiran Belanda itu, dia kini lebih menumpukan aspek kecil dalam permainan dan banyak melakukan analisis untuk memperkuatkan jentera serangan. Pasukan hoki lelaki negara akan berkelana ke Belanda pada 20 Oktober ini bagi menghadapi 2 perlawanan persahabatan sebelum ke London pada 28 Oktober. Nama Muiz Mushafa mungkin kurang dikenali dalam arena pemotoran, khususnya Formula 4 negara. Tetapi pelumba berusia 17 tahun itu sudah mula menempa nama dalam perlumbaan tersebut, terutama selepas mengakhiri perlumbaan Formula 4 C 2018 di tempat ketiga keseluruhan dan kedua terbaik kategori rookie. Musim ini, Muiz terus menampilkan peningkatan bagi menutup tirai 2019 dengan lebih cemerlang. Ditemui dalam sidang media khas di Petaling Jaya, Muiz juga berhasrat untuk beralih arah ke perlumbaan Formula 3 musim hadapan. Lebih-lebih lagi selepas dia mencatat kedudukan 3 terbaik selepas 8 pusingan meskipun bermula dengan suram di awal musim. Muiz, okay, Muiz memang nak keinginan menjadi cita-cita Muiz akan menjadi untuk Formula 1 driver, of course. But, okay, itu memang like 1 in billion. So then so that's put aside. So maybe if not pun pergi ke LMP World Series, okay. So I mean just go to the world class racing. Namun dalam masa sama dia akur bukan mudah untuk kekal dalam industri pemotoran Malaysia. Justeru beliau mula berkira-kira untuk berkelana di luar andai tuah tidak menyebelahinya di sini. 2 pusingan terakhir Formula C 2019 akan berlangsung di Filipina pada bulan November. Peluang Muiz terus melangkah kejayaan untuk musim 2019. Dalam mengetengahkan sektor sains, perubatan dan teknologi sukan, Institut Sukan Negara ISN membuat kolaborasi bersama Le Pro Medic LPM selain dapat memajukan produk-produk tempatan ke peringkat antarabangsa. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata, kolaborasi ISM bersama LPM ini bukan sahaja berorientasikan penajaan dan strategi perniagaan, tetapi membuka ruang bagi ISN melalui LPM untuk membawa hasil penyelidikan dan teknologi daripada universiti-universiti dan ISN sendiri ke pasaran global. Ini adalah kerjasama pertama daripada pihak ISN dalam usaha untuk mengkomersialkan ISN, pastikan kita cari saluran-saluran dana yang lain. Dan alhamdulillah hari ini kita lihat jalinan yang berjaya di antara ISN dengan LPM support. Beliau ditemui di majlis perasmian program kolaborasi ISN bersama rakan-rakan strategik LPM di Kementerian Belia dan Sukan Putrajaya. Tambah beliau lagi, ISN akan kekal sebagai penyokong industri tempatan selain mendapat rangkaian inisiatif pengkomersialan. Sebagai tanda titik permulaan, LPM juga memperkenalkan produk baru yang pertama di Asia yang menggabungkan Editex Antibacterial Technology dan alat sokongan sukan yang lain. Selain itu, LPM juga diberi peluang untuk mewakili Malaysia dalam Tech Innovation Summit yang akan berlangsung di Myanmar pada 20 Februari 2020 sekaligus membawa jenama Malaysia ke arena Asia Tenggara dan arena Asia. Sekianlah perasukan untuk malam ini. Seterusnya kita ke segmen Hashtag. Bilionaire Amerika Syarikat Elon Musk memperkenal kapal angkasa baharu dikenali sebagai SpaceX Starship. Kapal angkasa itu digunakan untuk membawa manusia pergi dan balik ke bulan, marikh dan lebih jauh.
ia akan menjalani ujian penerbangan dalam tempoh beberapa minggu lagi. Seorang pengguna Facebook dikenali sebagai Hang Damin menceritakan pengalaman mendapat penyewa rumah yang tidak tahu menjaga kemudahan rumah hingga menjadi gedung sampah. Hang Damin pada mulanya tidak mempercayai kes penyewa rumah yang pernah tular di laman sosial sebelum ini, namun tidak menyangka ia benar-benar terjadi pada rakannya hingga kerugian rumah dianggap sebagai total loss. Perkongsian beliau ini sehingga kini mendapat jumlah share lebih daripada 3,5 ribu di laman sosial. Dan gadis dari Spandarian America, Satnik Kazarian, menitiskan sehingga 50 air mata berbentuk kristal setiap hari. Difahamkan pada awalnya ubat-ubatan dapat membantu, namun kini air mata itu semakin kerap pula keluar. Pakar-pakar telah menghantar kristal tersebut untuk dianalisis, tetapi sehingga kini jenis penyakit itu belum dapat dikenal pasti. Genggam erat janjiku, sematkan di dalam hatimu. Tak berani nak sambung, takut. Tapi apapun Julia, Jasnita sudah pasti. Dan agaknya apa yang kita sudah bincangkan sekarang ini? Saya sebenarnya, Farah, masih tak dapat terngiang-ngiang, masih tak dapat melupakan kehebatan aksi kumpulan. Dulunya kumpulan remaja, tetapi kini sudah bergelar kumpulan legenda. Siapa lagi kalau bukan kumpulan 7 anak muda, iaitu Axis, yang baru-baru ini mengadakan konsert reunion Axis yang kabarnya berlangsung meriah di Shah Alam dengan kehadiran lebih 4,000 peminat. Dan 4,000 itu sebenarnya termasuk saya. Salah seorang. Dan apapun, kita nak mengimbau kembali apa yang Axis lakukan. Pertalian Axis begitu erat dengan peminat pada malam itu untuk paparan malam ini. Dan selain cerita Axis, kita juga ada cerita bengkel nyanyian lagu asli yang kabarnya diadakan baru-baru ini juga, mendapat sambutan yang menggalakkan daripada generasi muda. Baik, untuk perincian kisah Axis dan lain-lain, kita akan saksikan dalam segmen BDiva. Walaupun mengalami sedikit isu di hujung penantian yang penuh mendebarkan, akhirnya konsert reunion Axis berjaya direalisasikan. Hampir 28 tahun kumpulan ini bergabung, dan lebih hebat apabila Stadium Malawati Shah Alam dibanjiri lebih 4,000 peminat mereka berkumpul daripada setiap genap lapisan umur dan dari pelbagai negeri, termasuk bintang bola sepak ini, Khairul Amri. It's not how say kita grow up with their songs, so you know, apa ni, macam we grow up like umur sama lah seakan. Yes, correct. We bought it like 2 minggu yang lalu. So plus coincidentally it's our anniversary. So, we can't miss it because of the love songs. Ternyata lagu-lagu hits Malah Segar Axis masih menjadi siulan dan nyanyian orang ramai. Sehingga kini, seperti Untukmu Ibu, Rahsia Pun Cemara, Mengintai Dari Tirai Kamar dan Alasanmu. Bukan itu sahaja, lebih 20 lagu hits mereka turut dipersembahkan sepanjang konsert dengan gimmick kostum fashion mengikut era lagu. Ternyata hujan lebat tidak menghalang peminat menjadi saksi sejarah manis kumpulan Axis mengadakan konsert reunion mereka. Diorang comeback ni, kita dah lama lah nak tengok balik persembahan reunion diorang ni. 93. Kita membesar dengan lagu dia lah. Kita membesar dengan Axis. Umur pun dah berapa kan? Tahniah Axis dan terima kasih di atas segala kenangan dibawakan dalam baik-baik lagu yang dipersembahkan. Nyanyian Melayu asli merupakan satu bentuk seni nyanyian yang wujud dalam budaya masyarakat Melayu sejak sekian lama. Ia memerlukan kualiti serta gaya penyampaian suara yang melankolik, merdu dan gemalai. Maka tidak hairanlah seorang penyanyi dituntut memiliki keupayaan dan kebolehan yang istimewa ketika menyampaikan lagu-lagu Melayu asli. Malah keunggulan seni nyanyian Melayu asli sebagai sebahagian khazanah budaya bangsa tidak pernah dipertikaikan. Demi memastikan ia tidak terpinggir dan lenyap ditelan zaman, satu bengkel nyanyian lagu asli telah dianjurkan buat julung kalinya baru-baru ini. Ia disertai hampir 30 orang peserta termasuk beberapa penyanyi tanah air. Ramai di luar sana yang ingin, tetapi
peluang untuk mengadakan bengkel kekurangan sekarang ni. Saya pun tak tahu apa sebabnya. Saya itulah kalau dapat jasa baik daripada pihak-pihak tertentu untuk mengadakan pertandingan bengkel-bengkel lagu-lagu Melayu asli. Kita jangan hilangkan. Itulah jati diri bangsa Melayu sebenarnya. Dia kuat di situ. Pasal lagu Melayu asli ni sangat unik, tidak sama dengan lagu-lagu yang lain. Sebab itu kalau kita menyanyi lagu Seri Mersing, kita ada 10, kalau 10 orang yang menyanyikan tu, kita ada 10 pantun yang berbeza. Ha, itu yang keunikan lagu Melayu-Melayu asli ini. So selepas tu memang kita menyanyi, memang aktif menyanyi lagu asli. Tetapi banyak dapat permintaan daripada teman-teman, kawan-kawan dan orang-orang yang meminati lagu asli. Diorang minta kita buatkan satu bengkel nyanyian lagu-lagu Melayu asli. Jadi sebenarnya dah plan ni lebih kurang setahun lebih. Tapi tak berhasil untuk menjayakan bengkel. Tapi pada kali ini kita dengan tanpa tajaan daripada mana-mana pihak, kita bangunkan sendiri bengkel kita ni dan alhamdulillah hari ini berjaya dengan jayanya lah bengkel ni. Kaya rajin sebab nak tambahkan lagi ilmu dan nak memperdalamkan cengkuk-cengkuk Melayu dan nak mendapatkan banyak ilmu lah. Bengkel vokal biasanya banyak berlaku pada modern singing tau. Tapi memang boleh kira je berapa ramai sangat yang boleh, yang buat bengkel vokal Melayu asli. To appreciate that genre, termasuk saya sendiri, orang yang suka muzik kena belajar genre yang berlainan. Lagi-lagi bila disebut tentang Melayu asli, kita seorang Melayu kan. Jadi kita takut pupus. Bukan kira penemuan pertama. Penemuan pertama dulu saya lebih kepada irama Malaysia terus, bukan Melayu asli. Jadi irama Malaysia dengan Melayu asli ni memang ada perbezaan, bagi saya perbezaan yang ketara lah. Sebab kalau irama Malaysia, kita memang boleh lenggok kita tu, kita bagi dia. Tapi rupanya bila saya datang bengkel ni, saya tahu Melayu asli ni, dia ada kehalusan dia, kesenian dia tu, dia punya layangan suara dia tu macam mana, memang berbeza lah. Sebab tu lah, benda tu yang saya masih belum ada dan saya perlu belajar lagi untuk dalami lagi Melayu asli. Sebab Melayu asli tu sebenarnya ibu yang saya dapat dulu tu, mulu tu irama Malaysia tu dah dia punya anak-anak dia. Irama asli pernah berada di tahap tertinggi lebih sedekat lalu apabila persembahan irama tradisional bukan saja sentiasa aktif di TV dan radio, malah dipersembahkan di peringkat antarabangsa seperti di acara penutup dan pembukaan Sukan Commonwealth 1998. Semoga usaha pengajar dan pelapis-pelapis muda dalam mengangkat dan mengekalkan seni warisan tradisi zaman berzaman ini mendapat perhatian daripada pelbagai pihak dan terus kekal utuh. Harapan rakyat jadi intipati. Inklusif, pacu ekonomi berpendapatan tinggi. Kreatif, agihan berhemah jauhi kleptokrasi. Menangani cabaran semasa. Merencana langkah bijaksana. Demi kemakmuran bersama. Perancangan mampat. Terus membawa Malaysia ke depan. Belanjawan 2020. Di Nasional 8. Kerjasama strategi antara Institut Penyiaran dan Penerangan Tun Abdul Razak IPTA dengan Universiti Utara Malaysia UUM dilihat memberi impak positif dalam menghasilkan tenaga kerja berkualiti dalam bidang penyiaran terhadap RTM. Menerusi program Sijil Eksekutif Asas Penerbitan TV yang diwujudkan, objektif memartabatkan status pencapaian kerjaya penerbit-penerbit rancangan di RTM memudahkan pengembangan kerjaya mereka. Ketua Bahagian Akademik IPTA Nordin Sulaiman berkata kerjasama IPTA dan UUM itu memberi peluang penjanaan nilai dan impak dunia penerbitan TV terhadap kakitangan RTM. Saya mengharapkan kerjasama antara IPTA dan juga UUM ini
bakal menyuntik ataupun memberi nilai tambah kepada RTM dalam melahirkan penerbit yang berkaliber tinggi dan dapat menyumbang kepada penerbitan yang berkualiti dan bermutu selaras dengan dunia digital kita pada hari ini. Beliau ditemui selepas majlis graduasi sijil eksekutif program asas penerbitan TV Cohort 2 di Iptar Angkasa Puri. 15 graduan terdiri daripada penerbit rancangan yang berkhidmat di RTM menamatkan program selama 65 hari itu. Iptar dan juga UAM yang sangat berjaya di mana dia mencabar kami sebagai peserta untuk lebih kreatif dan produce something out of the box yang bukan selalu kita buat. And sangat berjaya. Dan saya rasa ini satu anjakan paradigma buat kita untuk menjadi lebih berjaya dan melahirkan ramai lagi generasi ataupun penerbit-penerbit filem yang lebih berkaliber dan kreatif. Ya, paparan itu mengakhiri Nasional 8 edisi Khamis 3 Oktober. Kami juga boleh ditonton di saluran My Freeview 123 selain di Facebook Berita RTM. Assalamualaikum. Dan salam sayangi Malaysia ku.